Assalamualaikum, saya Zul Fahmi. Panggil Fahmi, kita hari ni kita misi menang Melaka. Ready, go. Assalamualaikum. Saya Adi Antonio. Hari ini kita akan konvoi ke Melaka, misi melawan Melaka. So kita harap semua bekerjasama lah, ikutlah arahan marshal-marshal. Dan kita harap semua hari ni cuaca okey lah. Okay, thank you. Okay, when you're ready. Sofia. Yeah. Little man. Sofia cannot catch you. Ready, ready. Okay, start. Hi, I'm Kevin here. I just bought my this bike. So this is my first time joining this convoy to Melaka. Okay, thank you. Okay, go. Akhirnya lesen ni lepas lah. Okay, saya Zainal Kutri. Lepas dia tu. Saya nak kompon dan kursi kawan mata. Rest. Dah. Okay, alright. My name is... Nama saya Mama Abis. So, hari ni kita akan menawan Melaka dengan semua geng-geng ni. Okay. So, have fun and enjoy the ride. Alright. Dah sedia? Okay. Okay, hi guys. Dah Zarif. Kita hari ni nak menawan Melaka. So, kita akan enjoy ramai-ramai dengan geng baru. So, have fun eh. Okay, go. Hi, saya Zofi. Hari ni kita akan melawan Kota Melaka. Kita naik satu pengawal di pasar S100. Okay, have fun lah hari ni. Nama Epon dari Ceras, Sekolah Selangor. Di sini orang Kota Melaka eh. Alright. Okay, go. Louder ah. Hi everyone, saya Dr. Siu dari Ipoh. Dan selamat datang untuk menawan Kota Melaka. Cantik bro. Nanti lah. Okay, start. Hai, saya Khairul daripada Bandar Seri Putra, Kajang. Misi menawan Melaka.